Qala, maka Nabi kata, wa khuz min sihatika limaradika, ambil kesempatan sihatmu bagi matimu, bagi sakitmu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maknanya waktu sihatlah nak beramal soleh. Ada orang tuan-tuan bila mai tua baru nak baca Quran, mata dah tak nampak dah. Waktu muda tak baca Quran. Ni saya pesan pada anak-anak yang masih muda, masya-Allah, sena Muhammad, banyak baca Quran. Banyak baca Quran. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Banyak baca Quran sampai kita tu, orang panggil kalau bahasa guru saya lah, dia kata sampai kita mencandu Al-Quran. Jadi pecandu Al-Quran. Apa makna dia? Ketagih Quran. Ni kita ni tak ketagih lagi ni, baru duk paksa diri baca Quran. Sampai ketagih baca Quran. Ada satu orang, dia kadang-kadang ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, orang yang dengar lebih dapat manfaat daripada orang yang menceritakan, memberitahu. Salah seorang daripada duk mengaji kat saya lah, ramai duk mengaji ni, seronok mengajak orang tua-tua ni. Dia start sama mengajak orang muda-muda. Orang muda-muda ni dia dah seronok cara dia. Mengajak orang tua-tua ni dia seronok cara orang tua-tua. Saya mengajak ni kitab besar-besar, kitab Hika, Minhajul Abidin, Tafsir Ibn Kathir, Sahih Bukhari. Tapi semua hak mengaji kat saya, semua veteran mereka. Hak muda-muda tak ada. Pasal waktu saya mengajak tu, waktu macam ni, waktu duha, lepas pergi sekolah, dia perlu tempat lain. Yang mengaji ni semua veteran belakang. Jadi saya ni bila veteran ni, saya anggap macam ni lah. Saya, mereka mengaji tu sebab mereka nak mati. Saya mengajak pun sebab nak mati juga. Ha, macam tu lah. Bukan saya, mereka yang mereka tulis. Bukan mereka nak menyampai pun. Sebab nak jadi bekal mati lah. Saya tengok salah orang guru, di antara guru-guru saya. Alim, Masya Allah, dia mengajar sebelum subuh setiap hari. Satu masa dia pergi ke Pondok Persetumbuh. Ketika tu Tok Guru Haji Hashim masih ada. Satu orang kawan saya, Dia duduk tepi guru kita yang alim ni. Jadi Dia guru di Kedah, tapi dia pergi ziarah Pondok Tok Guru Persetumbuh. Malam tu Tok Guru Haji Hashim mengajar Tafsir Jalalain. Jadi dia tahu malam tu Tok Guru mengajar Tafsir Jalalain. Dia bawa kitab daripada Kedah sebab nak ambil berkat duduk dengan Tok Guru. Kitab tu dia dah mengajar dah, tapi nak ambil berkat Tok Guru ni, pergi tumpang buka kitab. Ketika Tok Guru mengajar soalan Sayyidina Muhammad, Tafsir Jalalain ni dia tafsir dalam bahasa Arab. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tafsir Jalalain ni tafsir yang kita, kalau kita pegang, kita kena ada wudu. Pasal lebihan syarah tu sikit sangat ya. Kalau kita pegang tafsir, terjemahan Quran, hak tu boleh kita pegang tanpa wudu. Sebab perkataan hak bukan Quran tu lebih banyak daripada Quran. Tapi Jalalain ni sikit sangat lebih dia. Siapa-siapa mari tafsir Jalalain, dia kena ada wudu. Jadi subhanallah, bawa daripada Kedah kitab ni. Yang menarik perhatian sahabat saya dan cerita pada saya, ustaz ni, Ustaz Al-Hassan Muhammad, yang hak makna-makna hak mesti dah dia tahu pun dia buh makna juga. Wow dan au dari au dan atau min daripada ala atas. Tok Guru pi cakap makna yang hak simple-simple mesti tahu dah ni. Heran. Lepas tutup kitab, berasa nak tanya, pasal apa? Ustaz minta maaf nak tanya. Pasal apa ustaz buh juga makna hak tu, hak kecil-kecil tu? Ustaz bagi jawapan soalan Sayyidina Muhammad. Dia kata, takut dia akhirat esok, waktu timbangan amal dia kecil, ringan, amal jahat dia banyak, dia harap Allah ambil hak tu lah buh makna. Allah ambil hak tu lah jadi timbangan amal soleh dia akhirat esok. Amboi, haluihnya para ulama' tu.